Apakah maksud nama Nur Idayu? Nah, nama dia kot ni. Puah dah saya cari dalam internet. Dalam buku cari juga, tapi tak jumpa setaran barah. Harap ustaz khabar mana ini. Kalau ustaz tak khabar, maknanya ustaz nak buat saya jadi calon nombor 4. Boleh tahan budak ni. Tak apalah, bunyi nombor telefon lagi. Mas, mah ni benda mah. Mas Idayu ni bukan nama Arab. Nama orang Indon. Faham tak? Jadi mas ni iaitulah perempuan cantik. Perempuan cantik. Dan digunakan juga untuk panggilan abang. Dengan makna kakak perempuan. Bahasa Terengganu lama kalau abang perempuan. Tahu tak? Orang tua boleh jawab. Orang dulu perempuan tu dia tua dah umur 40-50 dah. Nama Yah. Tapi orang dulu dia panggil abang Yah. Tahu tak? Dia tak panggil Kak Yah. Kita ingatkan abang tu lelaki. Dah abang Yah tu maknanya puan. Gitu juga dengan orang Indonesia. Tak boleh salah ke dia. Jadi Mas Idayu maknanya perempuan yang sangat cantik. Boleh lah tu.